Berita sukan, bekas Menteri Besar Perak, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumo mengumumkan peletakan jawatan sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Perak PAFA berkuat kuasa hari ini. Tindakan itu dibuat bagi memastikan krisis kewangan PAFA dapat diselesaikan secepat mungkin, termasuk mendapatkan tajaan daripada syarikat berkaitan kerajaan GLC mahupun swasta. Menurut Datuk Seri Ahmad Faizal, penajaan daripada pihak kerajaan negeri dan GLC amat penting bagi meneruskan kesinambungan PAFA. Malah tunggakan bayaran gaji para pemain serta pegawai juga telah tertunggak sejak pertengahan November lalu dengan melibatkan kos hampir RM2 juta setiap bulan. Beliau dipilih sebagai Presiden PAFA pada 6 Disember 2018. Sementara itu, timbalan Presiden PAFA yang juga pengurus pasukan The Boss Gaurus, Dato' Adli Shah Ahmad Tah, turut melepaskan jawatannya hari ini.